A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, Nas ada nasi dagang asam pedas Johor Melaka, ikan patin tempoyak ori paang Oh, masya-Allah. Macam-macam eh itu yang dikeluarkan oleh yang dibuat oleh Nas eh. <tuh> Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن اكتدى بهدي إلى يوم الدين اللهم يا فتاه اللهم يا عليم اللهم يا خبير اللهم يا مبدي اللهم يا معيد اللهم افتع علينا فتوها العارفين وافت علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارحمنا بالقران واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه، اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته اناء الليل واطراف النهار، واجعله لنا حجه يا ارحم الراحمين، سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Puji syukur kita kehadiran Allah Subhanahu wa taala atas pelbagai limpahan rahmat dan karunia pada kita semua. Alhamdulillah pada pagi yang berbahagia ini dan di hari yang mulia ini kita kembali dipertemukan dalam majlis ilmu kita Tadabbur Al-Quran yang membicarakan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala dan setiap perkara yang membincangkan tentang Allah Subhanahu wa taala dia sangat tinggi nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Saudara filah ni kasih sekalian tidak lupa kita menyampaikan salawat dan salam kita pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita dapat bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu di akhirat kelak dalam syurga Firdaus. Amin amin ya rabbal alamin. Baik, saudara filah ni kasih sekalian, pagi ini insya-Allah kita akan sambung tadabbur kita terhadap surah An-Nahl iaitu ayat 70 sampai ayat 71. Kita ambil dua ayat saja dan kita fokus untuk membincangkannya dari segi tafsir dan juga dari segi tadabbur ya, insyaAllah. insya-Allah. Mari kita baca terlebih dahulu ayat-ayat ini dan sila tuan-tuan baca masing-masing di rumah dan uh, kemudian kita akan baca terjemahan dan penerangan insya-Allah. <tuh> اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد الى ارذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا ان الله عليم قدير والله فضل بعضكم على بعض في الرزق فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت على ما ملكت ايمانهم فهم فيه سواء افبنعمه الله يجحدون صدق الله العظيم terjemahnya Dengan menyebut nama Allah Yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang Dan Allah telah menciptakan kamu kemudian mewafatkan kamu Di antara kamu ada yang dikembalikan kepada usia tua renta ataupun pikun sehingga dia tidak mengetahui lagi sesuatu yang pernah diketahuinya Sungguh Allah maha mengetahui lagi maha berkuasa. Dan Allah melebihkan sebahagian kamu atas sebahagian yang lain dalam hal rezeki. Tetapi orang yang dilebihkan rezekinya itu tidak mahu memberikan rezekinya kepada hamba-hamba sahayanya yang mereka miliki sehingga mereka sama-sama merasakan rezeki itu. Mengapa mereka mengingkari nikmat Allah? Maha benar Allah ke atas firman-firman-Nya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, kita kembali review sedikit perbincangan kita tentang awal-awal surah An-Nahl dahulu. Pertama adalah kita membincangkan tentang ketetapan Allah apa yang dinamakan dengan takdir ini yang menjadi asas kepada perbincangan kita dalam surah An-Nahl ini dan yang kedua surah An-Nahl ini juga dinamakan sebagai surah An-Ni'am apa makna surah An-Ni'am siapa ingat lagi iaitu surah yang membincangkan tentang nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala maka nikmat Allah itu kalau disimpulkan maka ada dua kategori saja. Satu adalah nikmat hissi dan yang kedua adalah nikmat maknawi. Nikmat hissi adalah nikmat yang dapat kita rasa dengan salah satu panca indera kita. Kita lihat dengan mata kita, kita dengar dengan telinga kita, kita rasa raba dengan tangan ataupun ya, eh, kulit kita ataupun sesuatu yang ya ah uh, physical eh sesuatu yang physical dan ini banyak ya nikmat Allah yang dibentangkan di alam yang tinggi yaitu langit bintang-bintang bulan matahari ya dan juga nikmat hissi ini ada yang di alam sufli di dunia ini, di bumi ini. Maka di bumi Allah subhanahu wa ta'ala wujudkan binatang ternak, wujudkan pohon-pohon, tanaman-tanaman yang tumbuh. Ya. Itu adalah ni'mat hissi. Dan tak kalah pentingnya adalah ni'mat ma'nawi. Ya. Ni'mat ma'nawi yang Allah subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita. Dan Permulaan daripada nikmat maknawi itu adalah daripada hidayah. Ini yang kita bincangkan sebelum ini. Maka hidayah ini apabila kita grab pada permulaannya, kita gunakan pada awalnya, maka dia akan melahirkan akan menghasilkan nikmat-nikmat maknawi yang lain. Nikmat itu mungkin dari segi ilmu dan kemudian ilmu ini membawa kepada kita kejelasan dalam satu perkara yang kita hadapi ya, kita dapat jalan keluarnya kemudian dengan itu akan menjadi tenang tenteram hati kita bahagia kita inilah nikmat maknawi yang Allah bagi tapi permulaannya daripada apa daripada hidayah yang kita ambil maka kita ada menyebut sebelumnya hidayah adalah benih pertama yang Allah Subhanahu wa taala kalau inginkan seorang itu merasakan nikmat maknawi yang hebat dalam kehidupan dunianya maka dia bermula dengan mengambil nikmat hidayah Allah Subhanahu wa taala. Dan kita bincang juga hidayah Allah Subhanahu wa taala sentiasa dibentangkan kepada kita. Daripada kita kecil lagi sampailah ke mati akan sentiasa Allah Subhanahu wa taala tunjukkan kepada kita hidayahnya persoalannya adalah mau tak mau kita mengguna, mengambil peluang tersebut eh, mengambil hidayah tersebut dan ingat kita katakan sebelum ini di antara ketetapan Allah kepada kita Allah Allah bagi kita amanah memilih kuasa memilih kebebasan dalam menentukan sesuatu dan pada setiap kebebasan tersebut dalam setiap pilihan tersebut akan ada konsekuen dia. Yang baik awak pilih maka akan mendatangkan kepada kebaikan. Dan ingat, yang buruk awak pilih juga akan mendatangkan keburukan pada awak. Laha makasabat wa alaiha maktasabat. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, inilah ketetapan Allah Subhanahu wa taala diberi kita pilihan dan pilihan itu membawa kepada kita nanti adanya balasan ya, ada adanya dosa dan pahala. Ya. Tanpa itu, tanpa ada kebebasan memilih tadi itu, maka tak layak kita mendapatkan balasan. Tak layak kita dikenakan hukuman. Bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala nak menghukum kita kalau kita dipaksa, dipaksa buat macam tu? Ya. Pastu awak hukum pula? Tak. Bahkan di dalam hukum Islam sendiri tuan puan dan puan sekalian, perbuatan dosa ataupun perkara yang dilarang oleh Allah dibuat oleh seseorang karena dipaksa oleh sesuatu yang bukan dari dirinya tuan-tuan eh maka ia tak berdosa maka ada namanya hadis Rasulullah SAW rufiyal qalam diangkat ya hukuman itu daripada ya, antaranya adalah iaitu orang yang umanistukriha orang-orang yang dipaksa tuan-tuan yang dia buat tersebut bukan atas kehendak dia. Bukan atas keinginan dia. Allah maafkan. Allah tak akan hukum. Jadi oleh itu saudara filah nak kasih sekalian gunakan nikmat memilih ini sebaik-baiknya untuk kita pilih yang terbaik yang akan membawa kepada kebahagiaan dunia kita dan kebahagiaan akhirat kita. Jangan kita salah pilih. saudara so, filah nak kasih Allah juga menetapkan kepada kita dunia ini tempat kita berbekal tempat kita menabur bakti menyemai benih sebanyak-banyaknya selagi kita mungkin untuk menyem, me, menabur benih kita maka semakin baik dunia tempat kita bekerja bukan tempat kita untuk mengaut hasil bukan tempat kita untuk meminta balasan Dunia adalah tempat kita bekerja, berbuat. Semenjak bila? Semenjak kita balik sampailah ke mati, kita dituntut untuk terus beramal. Kita terus bekerja. Maka kita di dunia ini perlu produktif. Maka kita dalam surah An-Nahl menjadikan tema kita adalah menjadi mukmin produktif. Maka contoh yang baik bagi kita untuk menjadi mukmin produktif itu adalah lebah dan kita dah bincangkan tentang kelebihan lebah ini panjang lebar sampai 40 kelebihan yang saya kongsikan pada tuan-tuan yang mana pada semua itu memaksa kita untuk menjadi yang terbaik dalam kehidupan dunia kita ini menggunakan sebaik-baiknya peluang yang Allah bagi hidayah yang Allah tunjukkan pada kita gunakanlah sebaik-baiknya maka saudara fillah yang dikasihi sekalian Allah Subhanahu Wa Taala apabila dah menjadikan lebah teladan bagi kita dia tunjukkan betapa bermanfaatnya lebah ini bagi kita dia mengajak kita kembali mengingatkan kita kepada nikmat hissi kita eh ya. nikmat apa nikmat hissi kita maka secara umumnya dari segi tafsir ayat 70 daripada surah An-Nahl ini mengingatkan kita manusia tentang nikmat penciptaan. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wallahu khalaqakum." Dan Allah yang menciptakan kamu. Ya, maka nikmat penciptaan. Jadi, diciptakan saja kita adalah satu nikmat. Sebab apa? banyak sebenarnya yang bersama dengan kita ketika di alam atau dalam dalam keadaan kita mani lagi ataupun sperma lagi tu pun banyak benih-benih ya yang beratus banyak beribu banyak bahkan ada berjuta dikatakan eh benih yang ada dalam sperma ketika keluar dari tulang sulbi laki-laki ya kan tetapi yang betul-betul menjadi manusia hidup seperti ini hanya satu saja. Mungkin ditakdirkan ada kembar jadi dua. Mungkin ditakdirkan ada kembar jadi tiga. Saya baru membaca tuan-tuan ada kembar enam. kan? Masya Allah mana lahir-lahir terus dua belas anak dia. Dah syak tak? Eh? Kembar enam. Eh? Tapi Allah subhanahu wa ta'ala takdirkan. Ya, kita lahir ini. Inilah satu nikmat Allah subhanahu wa ta'ala yang perlu kita syukuri yang kita perlu sedari bahawa ia sudah cukup bagi kita untuk berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, saudara fillah yang kasih sekalian. Dan Allah ingatkan setiap yang bermula akan ada akhirnya. Maka apabila kita bermula dengan penciptaan, maka akan ada akhirnya iaitu kematian. Maka Allah sebutkan iaitu thumma yatawaffakum Kemudian dia mewafatkan kamu. Perkataan wafat ini, tuan puan, dalam bahasa Arab berasal dari kata wafa. Wafa ini bermakna adalah sempurna, lengkap. Apa makna wafa? Lengkap, sempurna. Ya? Maknanya orang tak akan wafat tak akan mati melainkan semua yang diperuntukkan untuknya sudah dia dapatkan. Ya. Maka wafat, perkataan wafat bermakna adalah dia telah sempurna rezeki dia. Sampai setakat tu bahagian dia cuma. Maka orang selagi tak sempurna rezeki dia, dia takkan mati tuan-tuan. Ya? Walaupun orang kata, ui, bila dia nak mati ni, dah tenat sangat kan, tapi tak mati lagi. Sebab apa dia? Ada niat, ada kurniaan Allah, ada iaitu rezeki yang dia tak, tak ambil lagi. Maka Allah bagi peluang pada dia. Allah bagi masa kepada dia. Bahkan ada orang dah pada situasi yang boleh menyebabkan dia mati ya kan. Tetapi Allah takdirkan dia selamat. Hidup lagi. Orang yang kau dah mati sepada, mestinya. Tapi Alhamdulillah hidup lagi. Ya kan? Ha, inilah tuan tuan dan kawan Maka wafat. Ha, kita wafat digunakan untuk orang-orang yang kelas-kelas. Ya kan? Ha, Rasulullah wafat. Ya kan? Kemudian ha, ha, kalau raja mangkat. Ya kan? Ha, jadi kita beza-beza. Wafat ini orang-orang yang orang-orang yang mulia kalau silap. Ya kan? Tapi sebenarnya pada semua kita adalah wafat. Nah, kalau di istilah Arab adalah semua wafat. Maka ada manusia yang wafat. Maka Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita dengan mematikan kamu dengan perkataan wafat adalah bahwasanya ketika kamu meninggal maknanya ketetapan Allah yang sudah ada pada kamu sudah sampai masanya. Ya. Allah ada ketetapan umur yang Allah beri kepada kamu. Maka pada waktu kamu meninggal rezeki umur itu sudah habis. Sudah selesai. Dengan demikian, Tuhan Puan, Allah juga mengingatkan kita melalui ayat ini tentang nikmat umur. Sehingga pada ayat yang selanjutnya, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman. وَمِنْكُمْ مَنْ يُرَدُّ إِلَىٰ أَرْذَلِ الْأُمُرِ وَمِنْكُمْ wa minkum dan di antara kamu min itu dari segi bahasa Arab namanya min tab'id saya sebut tuan puan, apa min tab'id ha. ta ba ain ya dot ya. min tab'id nama dia ya. sekali lagi apa min tab'id ha. min tab'id itu adalah menunjukkan sebahagian bukan keseluruhannya ha, ya sebahagian kamu ada yang Allah Subhanahu Wa Taala kembalikan ia kepada usia tua renta iaitu pikun teruk ya kan perkataan arzali tuan puan dari segi bahasa Arab ya ia berasal daripada akar kata atau kata dasar adalah ra zal lam ya ra zal lam yang bermakna adalah teruk parah ya nah, ha, teruk ataupun parah jadi arzali itu adalah uh, isim tafdil dia ya itu umur yang paling teruk jadi ada manusia yang apabila dimatikan oleh Allah Subhanahu apabila dia di usia tua dia usia yang paling teruk Maka ha, tuan-puan dikasih sekalian, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walaupun dia kekasih Allah, dia sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan doa berikut. Doa itu agar diselamatkan daripada umur yang teruk ini, usia pikun dan umur yang teruk, ya. Eh? Nah, ini doa dia. Nanti mungkin saya boleh share, saya akan uh, buat Elok, elok saya akan share dalam grup nanti eh. Ya. Itu Rasulullah SAW selalu berdoa dalam riwayat tersebut ya. A'udzu bika minal bukhli wal kasal. Rasulullah minta perlindungan agar dijauhkan daripada satu penyakit bakhil. Minal bukhli nah, ini selalu Rasulullah SAW berdoa. Dalam doa yang lain ada disebutkan juga. Minta dilindungi daripada bakhil wal kasal kasalnya apa itu malas wa a'udzu bukhli wal kasal ya wal harami wa ardhil umur wal harami yaitu usia tua ya yeah. haram itu adalah tua ya yeah. so tuan ni kasi sekalian uh, tua di sini maksud dia pikun ya yeah. Haram ini maksud adalah pikun. Kita berlindung kepada Allah supaya jangan pikun. Wa arzalil umur. Dah pikun tuan Puan, juga adalah arzalil umur. Iaitu adalah arzalil umur. Usia yang kita teruk sangat. Tak boleh buat apa-apa. Ya kan? Semua kena ditolong. Ya. Ha, jadi dia pada peringkat umur yang lebih teruk lagi daripada zaman kanak-kanak lagi. Ha, jangan sampai seperti itu. Mukmin minta tuan-tuan agar dilindungi oleh Allah daripada umur ini. Tuan pun kena minta. Agar jangan sampai di usia tu kita memberatkan orang. Boleh tuan pun minta. Tapi kalau dah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu SWT, tuan pun terimalah itu sebagai ketapan Allah Subhanahu SWT. Tapi ingat, ketapan Allah Subhanahu SWT boleh tuan pun berubah. Tuan pun tukar dengan apa kita sebut hari itu? Dengan doa. Berdoa lah kepada Allah Subhanahu SWT. Salah satu doa yang boleh tuan-puan amalkan adalah iaitu A'udhu bika minal bukhli wal kasal wal harami wa arzalil umur. Ya, ini. Yani, Poin kita pada harami wa arzalil umur. Rasulullah SAW minta perlindungan. Itu ya. Wa azabil qabr. Dan dia juga minta perlindungan daripada azab kubur. Wa fitnatid dajjal. Dan fitnah dajjal. Wa fitnatil mahya wal mamat. Dan fitnah hidup dan mati. Ya fitnah masa hidup dan fitnah selepas mati. Ya? Baik, tuan puan dan kasi sekalian. Jadi itu. Ya. Kak Rohaya. Ya, salam Puan ni. Sambil buat kerja ni dengar. Ya. Alhamdulillah. Eh. Okey. Tuan puan kasi sekalian. Jadi berdoa lah. Berdoa kepada Allah. Ha. Yang mana Allah sendiri kata bukan semua orang akan kena ni. ...minta-mintalah kepada Allah supaya kita di antara orang yang tak kena ni. Ya. Kena pikun, kena usia yang kita tak boleh buat apa. Ha. Ya. Dan tuan puan ya, dari segi doa, minta juga. Tapi dari segi usaha, tuan puan kena... ...buat juga. Ha. Usaha dari segi, dari kitanya. Kita jaga pemakanannya, kemudian kita exercise-nya, kita... Uh, lakukan perkara-perkara yang membantu kita supaya jangan sampai pikun ini, sampai nyanyuk ini. Ya, minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan juga kita berusaha dengan usaha kita. Ya? Sebab kalau sampai pada umur itu, tuan Puan, banyak perkara yang kita miss nanti, yang kita tertinggal, tuan Hati-hati. Baik, saudara fillah yang dikasih sekalian. Maka Allah subhanahu wa ta'ala dalam ayat yang lain, tuan puan ada menyebutkan tentang fasa kehidupan manusia ini. Cuba tuan puan tengok surah Al-Hajj ayat 5, muka surat 332. Ya. Iaitu Allah subhanahu wa ta'ala mengingatkan kita tentang fasa kehidupan kita di dunia ini yang mana di antaranya bermula daripada kita uh, e, darah rahim ibu lagi ya adalah seperti yang disebutkan oleh Allah dalam surah Al-Hajj ayat 5 ya muka surat 332 uh, ah, selamat bergabung eh, Kak Maimunah Abdul Rahman dan Kak Norliza Ibrahim ya ahlan wa sahlan eh, Qasalan, eh. <coughs> Baik, tuan-tuan dikasih sekalian. Apa kata Allah subhanahu wa ta'ala dalam surah Al-Hajj ayat 5 tersebut Ya ayyuhan nas wahai manusia in kuntum fi raybin minal ba'th ba jika kamu ragu tentang hari kebangkitan fa inna khalaqnakum min turab sesungguhnya kamu kami ciptakan daripada tanah ya maka Allah Subhanahu wa taala kalau me, mengingatkan manusia kalau ragu tentang kebangkitan, cuba lihat kembali proses penciptaan kamu. Maka kita diciptakan daripada tak ada, itu daripada tanah. Ya. Kemudian semin nutfah, kemudian dijadikan kita nutfah setetes mani. Semin alaqah, kemudian kita menjadi alaqah. Ya. Ha. Ya. Kemudian mudrah. Ya. ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم kemudian dari stetsmani kemudian dari segumpal darah kemudian dari segumpal daging yang sempurna kejadiannya dan ada yang tidak sempurna maknanya ayat ini mengingatkan kita tuan-tuan bakal ada orang lahir cacat eh ha, yang sempurna itu itulah yang tuan-tuan sempurna cukup sifat semua ya kan alhamdulillah atom boleh dapat melihat, tompom boleh dapat berjalan, ya. Tompom dapat mendengar. Itu suatu nikmat yang Allah bagi sebab bermula kesempurnaan itu daripada perut ibu kita lagi. Baik. Kemudian apa ya? Agar kami jelaskan kepada kamu dan kami tetapkan dalam rahim menurut kehendak kami sampai waktu sudah ditentukan. Maka kita ada proses nama dia alam rahim ibu kita. Ya. Ha, maka fasa kehidupan manusia keseluruhan ada lima. Keseluruhan eh. Apa dia? Fasa pertama, fasa alam ruh. Itu pertama. Yang kedua adalah fasa alam rahim. Yang ketiga, fasa alam dunia. Yang keempat, fasa alam barzakh. Dan yang kelima adalah fasa alam akhirat. Ada lima fasa ini adalah fasa keseluruhan kehidupan manusia. Dan tuan-tuan, kehidupan dunia bermula dengan fasa alam rahim ini. Ya Allah subhanahu wa ta'ala tetapkan masa-masa tertentu kita berada dalam rahim ibu kita. Ini yang disebutkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala dalam ayat ini iaitu surah Al-Hajj tadi. Kemudian Allah subhanahu wa ta'ala mengingatkan kita, tuan-tuan, dan kasih sekali. Kemudian kami jadikan kamu ya kami keluarkan kamu sebagai bayi ini fasa di dunia kita jadi fasa pertama adalah fasa alam rahim fasa kedua adalah kita menjadi tif tiflon ni apa dia tu kanak-kanak baby bayi ya Allah keluarkan kita ha, maka kita ada nama raudatul atfal tuan-tuan eh ya. raudatul atfal ni tadika untuk kanak-kanak membesar ya ha, jadi ada fasa tiflon nama dia Ha, fasa tiflu ni tuan-puan fasa yang kita tak dikira lagi. Ha kita tak akan. Ya. Maka akan ada sampai tuan-puan kesedarkan fasa selanjutnya adalah summa litablughu asyuddakum Ha sehingga di antara kamu ada yang Allah Subhanahu Wa Taala berangsur-angsur kamu sampai kepada usia dewasa. Ha di usia dewasa. Maka ada peringkat dewasa. Dewasa itu bermula dengan apa dengan balik. ya maka kita berdasarkan kajian ulama tuan-tuan eh ya, fasa hidup manusia uh, di muka bumi ini melalui berapa fasa pertama fasa kanak-fasa dalam alam rahim tadi kemudianlah fasa kanak-kanak kemudian fasa iaitu dewasa ya. dewasa itu bermula kalau dari segi umur dah 15 tahun eh tapi sekarang ni budak-budak awal dah balik dah dia kan tapi sebenarnya dewasa itu bermula dengan balik eh. fasa dewasa fasa dewasa ini tuan puan kasih akan dikira sampailah umur 35 tahun ya eh. ha ini adalah satu fasa dewasa dan tuan puan kasih sekalian akan masuk fasa yang keberapa dah tu rahim kanak-kanak iaitu dewasa keempat ya kan yang kelima tuan puan dan kasih sekalian namakan fasa uh, kuhulah nama dia uh, kuhulah iaitu umur 35 sampai 55 tahun nah, ini ni masa kuhulah eh uh, fasa kuhulah Nanti 55 tahun sampai pada umur 65 tahun. Ini fasa kabir. Kabirusin. Ya. Dia orang dah uh, berumur. Orang apa kita kata di sini adalah uh, warga emas. Eh. Warga emas. Eh. Ha, nah, ini dia fasa selanjutnya. Nanti ada fasa 65. Dalam sebuah adalah fasa itu 70 tahun. 65 sampailah selanjutnya. Ha, inilah tuan-tuan yang kasih uh, sekalian. Fasa yang Namakanlah dinamakan adalah fasa uh, yang Allah subhanahu wa ta'ala banyak maafkan. Eh? Uh, fasa yang Allah bagi keringanan banyak kepada mereka. Baik. Tuan-tuan yang -tuan, kasih sekalian. Jadi, ini ada disebutkan oleh Allah subhanahu pada ayat ini. Pada surah Al-Hajj. Al-Hajj sebagian saja. Kata Allah, Wa minkum may yatawaffa wa minkum may yuraddu ila ardhil umur likai la likai la ya'lama mim ba'di ilmin syai'an dan juga hampir sama dengan surah an-nahl kita di antara kita ada yang dijadikan oleh Allah menjadi ardhil umur ya usia yang teruk usia yang parah kita berlindunglah kepada Allah agar dijauhkan daripada usia ardhil umur ini ya eh? Arzalil umur, tuan-puan, dikasihkan adalah lemah dari segi fizikal. Dan lemah dari segi fizikal ini akan membawa lemah dari segi mental. Maka disambung oleh Allah surah An-Nahl yang kita belajar tadi. Yang kita baca tadi. Apa dia? Kata Allah, وَمِنْكُمْ مَنْ يُرَدُّ إِلَىٰ أَرْضَلِ الْعُمُورِ لِكَيْلَا يَعْلَمَ بَعَدَ عِلْمٍ شَيْئًا Supaya perangsur angsur hilang ingatan. Maknanya tuan puan bermula dengan daif jasad kita. Ha? Maka akan mulalah daif juga ingatan kita. Ha. Di antara kesan daripada daif ingatan kita adalah iaitu kita mengulang-ulang benda yang sama. Umpama budak-budak tuan puan kasi sekalian. Ingat tuan puan budak-budak kecil eh, kan? Ha, ketika nakkan sesuatu itu je lah diulang-ulang. Ah, ha, nak kata mainan ini. Eh? Pistol, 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 pistol je lah. Eh? Beratus kali dia sebut. Tak habis-habis. Eh? Ha, anak saya tuan, -tuan eh? ketika dia nampak iklan Legoland tuan puan eh? Sebulan tak habis-habis diulang. Legoland, Legoland, Legoland dia kata. <laughs> ya? Yeah? Ha. Dan manusia yang akan sampai pada arzalil umur ini, dia antara kesan dia juga adalah dia akan mengulang-ulang benda yang sama. Dan ketahuilah tuan puan ya, Allah sedang pusingkan kembali. Ya? Putarkan kembali keadaan kita hampir sama dengan keadaan kita bayi. Ya? Kita kanak-kanak dahulu. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, ini yang kata Allah Subhanahu wa taala. Jadi lemah jasad kita ya, dan lemahlah juga fikiran kita. Tuan-tuan dikasih, tapi itu tidak semua. Ingat perkataan min yang ada saya sebutkan tadi, mingkub di antara kamu. Ya. Dan tuan-tuan dikasih sekalian, so ada tak orang yang tak, tak akan kena nyanyuk? Ada. Maka ulama memberikan petua agar kita tidak nyanyuk. Ya? agar kita tidak sampai kepada pikun kawan. Apa dia? Masa kita sehat-sehatnya lagi. Pertama, istiqamah dalam mengamalkan solat lima waktu di awalnya. Di awalnya. Ya? Hati kata, tuan Puan buat di awal waktu tu, maknanya tuan Puan ingat kewajipan tuan-puan. Eh? Ya, Dengan mengingat kewajipan selalu Menyebabkan kita selalu Otak kita ini berjalan Kalau tuan puan mengabaikan yang wajib ini Maka inilah menyebabkan tuan puan nyanyuk nanti tu Mulai lupalah ini, lupalah itu Sebab awak yang wajib pun awak lupa Maka yang lain lagilah awak akan lupa ya, Maka jaga solat awal waktu saya jumpa ramai orang yang menjaga salat lima waktu tuan puan kasih sekalian. Hmm, Masya Allah. Dia tak nampak sangat. Ya. Tua dia tadi tu. Tak nampak sangat. Ya. Eh, uh, arzalil umur tadi tu. Ya. Yang masih kuat lagi. Apalagi dia rajin berjamaah tuan puan eh. Jamaah dia jaga. Pergi ke masjid. Di musik ini sangat bagus tuan puan. Memang mana menyebabkan kita berinteraksi dengan orang. Jumpa si fulan, bercakap. Sebab manusia ini adalah makhluk sosial. Ya? Ha. Makhluk yang berinteraksi satu sama lain. Maka ketika kita menjalankan apa yang semestinya tersebut, insya Allah kita akan sehat. Maka sehat dari segi minda nanti dari segi mental juga sebab kita jumpa kawan. Ha, ya. sekarang ni tuan-tuan dan puan sekalian, ada nilai positif kita hadir majlis secara online ni. Tetapi tuan-puan ya, tidak akan sama hadir majlis yang betul-betul yang live tuan-puan. Kita bersalaman, kita berpelukan sebab ada nilai touching dari tu. Person ada ya, nama sentuhan itu. Sentuhan itu mempunyai kuasa yang hebat. Ya jumpa kawan bersalaman. Yang Rasulullah sendiri apa itu ketika kita bertemu bersalaman maka berguguran dan dosa-dosa kita, ya kan? So tuan puan dan sekarang ini sebenarnya Allah sedang angkat nikmat daripada kita, sebahagian daripadanya dan mudah-mudahan dengan cara itu kita akan menghargai nikmat ini pada satu hari nanti. Kita tak jumpa dengan kawan yang paling kurang sekarang ni berapa berapa bulan dah ni ya kan? Tiga bulan lebih dah kita tak jumpa kawan ketika kita jumpa kawan tuan puan ya Allah ya nah mesti kita akan rasa rindu dan terobat ya kerinduan kita itu dengan pertemuan tersebut dan mudah-mudahan tuan puan kesesakan dengan ya adanya kita dikurung beberapa lama ni kita jumpa tuan puan kita buang dendam-dendam lama tadi tu rasa tak puas hati kita pada kawan-kawan yang lama kita buang kita anggap kita membuka lembaran baru dalam kehidupan kita Jangan di jangan diungkit-ungkit balik. <coughs> dah kita berada dalam keadaan yang baik ini, maka kita jaga elok-elok. So, saudara filah ni sekalian, jamaah solat lima waktu di awal. Tuan-tuan jagalah. Insya-Allah Allah akan bagi, Allah akan lindung tuan, tuan daripada nyanyuk yang sampai hilang ingatan ini. Hilang tak tahu apa yang dia dah ketahui sebelum ni. Ya eh? Yang kedua tuan-tuan, eh, petua ulama adalah selain daripada jaga salat lima waktu di awalnya, juga adalah berinteraksi dengan Al-Quran sekerap mungkin dan sebanyak mungkin. Berdampinganlah dengan Al-Quran, dengan membacanya dan kalau boleh adalah mentadaburinya. Nah, ini apa yang kita buat ini tuan-tuan, tolong continue tuan-tuan sambung. Kalau bukan dengan saya, tuan puan belajarlah dengan orang lain. Saya tak kisah. Asalkan tuan puan dapat rapat dengan Al-Quran. Ber, ya, yeah, bersama dengan Al-Quran. Sampai ke akhir hayat. Kita diapkaf tuan puan seperti itu. Ya. Yeah. Ha. Uh, logo ataupun apa nama itu. Uh, trademark kita adalah bersama Al-Quran sampai ke akhir hayat. Kita nak tolong. Ini ada yang PM saya tuan-tuan kasih sekalian iaitu Uh, ada kawan dia uh, dah banyak lupa dah Al-Quran. Dia nak ulang balik. Yeah. Uh, boleh tak buat kelas online? Saya sedang usahakan sekarang. Saya ada ramai ustaz tuan puan yang saya ingin juga menolong mereka. Saya buka apakah saya nak tolong kawan-kawan ni. Yeah. So, itu saya akan buka kelas-kelas secara online nanti untuk membantu uh, apa yang dihajati dan juga membantu ustaz-ustaz ni. Mudah-mudahan mereka ada income, mereka boleh menghidupkan keluarga mereka. Eh? Tuan Haji Muhammad Saleh. Alhamdulillah Tuan Haji. Selamat bergabung eh. So tuan puan sekalian, ya. Maka jangan jauh daripada Al-Quran. Insya-Allah membantu tuan puan untuk sentiasa berdamping dengan Quran sampai ke akhir hayat. Ya. Kita dengan tadaburnya, dengan apa namanya talakinya, kalau tuan puan minat insya-Allah kita akan buat talaki. Ya. Talaki online. Ustaz-ustaz kita masya-Allah eh Ustaz-ustaz yang bacaannya bukan main. Ya, sedap. Ya. Di antaranya Ustaz Imam Mudin. Ya. ya. Okay. Kak Jun, Ustaz mohon doakan anak saya. Air Asia dalam dilema. dilema ya. Okay. InsyaAllah kita doakan semua. Ya, agar uh, saudara-saudara kita. Ya, yang terjejas. Uh, pendapatannya. Uh, ataupun kerja-kerjanya agar diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala uh, kerja yang lebih baik. Ingat tuan puan dan sekalian, insya-Allah ada ganti yang Allah akan ganti. Jangan putus asa je. Ya. Bagi tahu anak-anak, bagi dia optimis, bagi dia berfikiran positif dan tuan puan dan bagi support kepada dia, support moral dalam arti kata ya, kita mendoakannya dan insyaallah awak akan dapat kerja yang lebih baik insyaallah eh jangan risau eh dan insyaallah mana syarikat-syarikat yang terjejas tersebut mudah-mudahan mereka dapat survive bangkit dan kemudian dapat memberikan uh, yang terbaik kepada staf-stafnya dan pekerjanya insyaallah eh ya yeah. baik tuan puan kasih sekalian betul nasai Itu jangan sampai nyanyuk atau pikunlah solat awal waktu di awal waktu ha uh, ya yeah jaga elok-elok. Dan kedua adalah berdamping dengan Quran. Quran apabila tuan puan baca, saya ada buku. Saya nak kongsi satu hari nanti. Iaitu kesan Al-Quran terhadap uh, saraf otak manusia. Ya. Ini berdasarkan kajian sains tuan puan dikasihkan memang al-Quran itu ada kesan dia, ada pengaruh dia. Maka Allah kata, وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ Kami turunkan Al-Quran itu, dalamnya ada kesembuhan, ada syifa, dan ada dalamnya rahmat juga. Ini menunjukkan walaupun apabila kita sering berdamping dengan Al-Quran, menyebabkan kita akan menjadi sehat minda kita, sehat otak kita. Ketahuilah tuan-puan kesan daripada arzalil umur tadi adalah Itu memori kita akan hilang Dan kajian sains juga mengatakan tuan-puan dan kakak sekalian bahwasanya Saraf-saraf otak manusia ketika sudah beranjak Usia tua tuan-puan dia akan mengecil Mengecil Apa sebab dia mengecil tuan-puan ya? Saraf itu mati Dia kan macam ada elektrik kan Electricity Maka ada lampu itu mati Pop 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 dia yang mana tuan puan kasih sekalian akan kalau dah mati tersebut dia susah nak hidup lagi ah, kalau orang-orang muda tuan puan dia mati dia dia boleh tumbuh balik tapi orang tua dia mati dia tak tak boleh hidup balik dah so saudara fillah ni kasih sekalian nyalakan ya uh, saraf otak kita dengan berdamping. Sebagaimana tuan-puan tahu apabila tuan-puan berdamping dengan Quran, tuan puan membaca ya maka tuan puan akan berjalan otak tuan puan mengenali huruf dan kemudian tuan puan fikir pula tajwid dia kan kemudian apabila tuan puan belajar bahasa Arab pula, pula tuan puan nampak benda lain pula dari segi bahasa Arab dia ha apabila tuan puan belajar tadabbur ni pula tuan puan maka tuan puan nampak eh ini ayat yang pernah disebutkan oleh Ustaz Firdaus dahulu maka saya galakkan tuan puan apabila saya sebut satu ayat dalam surah yang lain tuan-tuan garis bawahi bagilah mak bagilah tanda macam al-hajj ayat 5 tu tuan-tuan bagi tanda maknanya saya pernah lalu pada ayat ni dulu ketika tuan-tuan baca balik tuan-tuan recall merecall kembali apa yang pernah kita baca itu itu membantu saraf otak kita untuk berfungsi apatah lagi tuan-tuan sekalian tuan-tuan cuba untuk menghafal Al-Quran di usia senja ni. Ustaz boleh ke Ustaz? Tuan-puan ni kasih sekalian. Kajian membuktikan bahawasanya dan mendapatkan bahawasanya. Menghafal di usia tua tidak menghalang kita, tuan-puan ni, Usia tak menghalang orang dari dapat menghafal Quran. Dahulu ada Ustaz Zulkifli kalau tak silap saya membacakan buku di uh, Masjid Al-Ghufran Ramadan tah tahun berapa. Saya tak ingat lagi tentang menghafal. Itu dia bercerita tentang ada seorang makcik umur 71 tahun baru nak start menghafal Quran. Disebabkan cucu dia menghafal kat sekolah, maka dia kata kepada cucu, nenek juga nak menghafal dia. Dia start menghafal tuan puan dan dan kalau tak silap saya umur berapa dia? 78 kalau tak silap saya, dia hafal Al-Quran. Hafal berapa? Hafal 30 juz. Maka saya sangat menggalakkan para tuan-tuan yang kasih sekalian di usia tua berdampingan dengan al-Quran memberi intention ataupun memberi perhatian pada al-Quran lebih. Baik nah, dari segi bacanya, baik dari segi pemahamannya, baik dari segi juga adalah menghafalnya. Mulalah menghafal, ya. Dan yang ketiga kata ulama adalah ya, Kaasmarul Ustaz Zulkifli pada tahun 2015. Ha ya, Kasmah pernah ikut eh ada ada sebutkan buku. Ha ya. Satu buku dibawa dan dibacakannya. Ha dan saya teringat lagi, saya hadir pada waktu itu. Ya. Yeah. So, tuan puan kasih sekalian baca Quran dan hafal ambil bahagian. Ya. Yeah. Insya-Allah kalau tuan puan berminat, kami di Abkaf menyediakan ya, yeah, Fasiliti untuk tuan puan menghafal ya. Yeah. Kami insyaAllah akan cuba mantu secara online ya ataupun secara offline. Secara online sekarang ini kita boleh buat insyaAllah. Eh. Baik, tuan-tuan pun dikasih sekalian. Jadi, ya, Ajar dia pengurusi di Masjid Al-Ghufran pinggir Taman Tun tahu eh, 2015. Eh, maknanya dah lima tahun yang lepas. Eh, lima tahun yang lepas dia baca buku tersebut. Dia ingatkan kita betapa dahsyatnya Quran itu eh dahsyatnya Quran sehingga merubah manusia ya? menjadi lebih baik dan bahkan di hari tua dia pun masih kekal segar. Saya bersyukur tuan-puan ikhlas sekalian saya mengajar kebanyakan adalah memang wawasan ah ya Termasuklah kat masjid Gufran ya, kan. Saya jumpa tuan-puan ikhlas sekalian bonda-bonda saya saya anggap ibu saya lah eh ya? semua ya. Bonda-bonda saya ni belajar tu tuan puan masya-Allah saya nampak 10 tahun yang lalu dengan sekarang macam usia sama je tak berubah sentiasa awet muda saya nampak eh tak mata saya yang jadi kabur ke tak tahulah eh, kan saya nampak kebanyakan ya eh, bunda-bunda yang belajar di usia tu ni diberi oleh Allah Subhanahuwataala kekuatan yang tidak saya jumpa pada orang lain yang di usia dia tapi tak datang majlis ilmu ya yeah orang yang di usia dia tapi tak datang majlis ilmu banyak alasan banyak kerana dia banyak sakit ini sakit itu dan saya nampak mereka-mereka ini masya-Allah saya yakin ada masalahnya tetapi ya mereka dapat handle dengan baik sebab apa mereka positif dengan datang majlis ilmu ya dengan berdampingan dengan Quran jiwa mereka menjadi tenang Ya, hati mereka dapat dikawal sehingga tetap bahagia dalam situasi apapun juga. Saudara so, fillah yang dikasihi sekalian, jaga nikmat usia kita dan usia kita di hari tua dengan itu. Satu tadi apa tu? Dengan jaga solat awal waktu, yang kedua adalah baca Quran dan berdampingan dengan Quran sama ada dengan baca ataupun tadaburnya ataupun menghafalnya. Saudara filah nak kasih sekalian di antara yang di suruh kita apabila ya berada ingin menginginkan iaitu usia tua kita lebih baik tuan-tuan kasih sekalian iaitu belajar sesuatu yang baru. Di antaranya adalah bahasa. Dan saya nak menggalakkan tuan-tuan belajar bahasa Arab. Ya, bahasa Arab. Karena bahasa Arab ini memang complicated dan tuan puan anggap complicated itu sebagai motivasi tuan puan ni Jangan tuan puan anggap dia sebagai satu penghalang. Kadang, kadang orang ya belajar bahasa Arab susah lah ustaz, so dia skip tuan puan. Tidak susah yang kita hadapi itu untuk melatih otak kita. Eh? Ha, kalau tuan-tuan dah belajar bahasa Arab nanti, tu tuan, tuan ada yang Arab, dia baris atas, baris depan, baris bawah ya kan? Kenapa dia macam ni, kenapa macam tu? Membuat hati tuan-tuan, eh, itu eh, minda tuan-tuan bergerak. Maka Allah dalam surah Yusuf sendiri, tuan-tuan mengatakan bahawasanya, kami turunkan Al-Quran dalam bahasa Arab itu, la'allakum تَعْقِلُونَ Itu memang untuk akal kamu. Dibagi bagi minda kita, fikiran kita bergerak. Dan fikiran yang bergerak ini bagus ya minda yang berjalan ni bagus tuan puan kasih lihat tapi orang kita orang Melayu tuan puan eh ustaz saya usia-usia tua ni tak payahlah ustaz dia kata nak belajar-belajar lagi tak ada apa yang dapat masuk kanan keluar kiri tuan puan bukan isu tu sebenarnya maka saya kalau dalam kelas saya tuan puan kelas sekarang saya tak kisah ya ingat ke tak ingat hafal ke tak hafal saya tak kisah you attend class you dapat istiqamah itu bagi saya sudah cukup. Sebab keistiqamahan menjadi uh, kunci sebenarnya. Eh? Kalau tak sempurna di dunia ini, ingat Allah itu maha menyempurnakan. Di akhirat Allah akan bagi lengkap. Kalau lompuan ditakdirkan di dunia ini, kita belajar, belajar tak pandai-pandai juga, ya kan? Tapi adakah Allah subhanahu wa ta'ala akan sia-siakan usaha tuan Tidak. Allah. La inna Allah la yudhi'u ajral mu'minin. Allah. Ya, Allah tak akan sia-siakan balasan untuk orang-orang yang beriman. Buatlah atas landasan iman insya-Allah Allah Subhanahu Wa Taala akan gandakan nanti. Ya. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian. Jadi ini dia usia tua pasti akan dilewati. Apa si akan dilalui? Ia adalah satu yang pasti. Ya. Ha, sehingga Rasulullah sendiri mengatakan segala sesuatu segala penyakit ada ubatnya. Ya, segala sesuatu ada penyelesaiannya kecuali tua. Ha, tua ini pasti akan kita hadapi, mau tak mau. Ya. Cuma sama ada kita menghadapi di antara ardhalil umur atau bukan. Di antara yang orang hilang ingatannya atau tidak. Kita boleh saja di antara orang yang kuat di hari tua. Ha, jangan tuan puan mengata bahawasanya pada hari tua kita akan lemah tidak tidak semua. Ya. Pada hari tua kita akan hilang memori kita. Tidak semua. Hanya orang-orang yang mengsia-siakan peluang hidup dunia ni. Umur yang dia ada. Ketahuilah Tuan Puan Allah ingatkan di sini. Menunjukkan kepada kita lah siapa yang menggunakan usianya dengan sebaik-baiknya untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu SWT. Untuk produktif. kan? Memberi manfaat sebanyak-banyak. InsyaAllah di hari tua dia, dia akan dilindungi oleh Allah daripada ya, uh, nyanyuk ini. Daripada pikun itu, tuan-tuan. Allah akan jauhkan. Dia masih kuat lagi, bertenaga. Ya? Masya Allah. Di antara tuan-tuan perempuan saya jumpa. Masya Allah. Ada umur yang kalau saya tanya, eh, masih dah umur 70 tahun ke? Ya? Tak, Ustaz. Saya 80 tahun, Ustaz. Ada di antara 80 tahun tapi masih lagi semangat. Masya Allah. Saya terus terang, tuan-tuan, saya sekalian salut kepada ramai di antara tuan-tuan. Saya tak terfikir, Ya Allah, adakah saya mampu seperti tuan-tuan perempuan di usia tuan-tuan ni? Ha? Usia 70 tahun masih semangat belajar. Ya, eh? turun, ya, eh, naik turun tangga. Ya kan? Masya Allah. Ya. Eh? Nah, saya berdoa. Semoga tuan-tuan perempuan kekal dan istiqamah dalam kebaikan. Doakan saya agar saya bermanfaat sampai ke akhir hayat saya saya boleh memberikan yang terbaik dalam hidup saya ini insyaallah amin amin ya rabbal alamin tuan-tuan puan eh tak terasa tuan-tuan kita dah sampai 934 maknanya kita baru membincangkan ayat yang ke-70 dan itu pun di ujung itu sangat penting sebenarnya tuan-tuan eh nanti saya akan bincangkan pada pertemuan akan datang iaitu hari Isnin kalau kita tak ada halangan akan menyambung tadabbur kita ini ayat yang ke-70 di ujung tersebut dan juga adalah ayat 71-nya. Baik, tuan pun dikasihkan Tuan Haji Syukur. Ya. Lama belajar bahasa tapi tak mahir juga, Ustaz. tak apa Tuan Haji, istiqamah. Mudah-mudahan Haji bangkit di akhirat nanti dalam keadaan mahir bahasa Arab. Ya. Yang <tuh> pasti <tuh> Haji akan jumpa dengan Allah dalam keadaan pandai cakap Arab insyaAllah. Ya. Ha, usaha Allah usaha kita ini akan diberkati. Baik, tuan-tuan puan dikasih sekalian, Kak Nabila, insyaAllah ya Kak Nabila, sama-sama kita perbaiki diri kita, meningkatkan kualiti diri kita sehingga ke akhir hayat kita insyaAllah. Tuan-tuan, puan-puan sekalian, saya rasa setakat itu perkongsian saya pada pagi ini yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Salah silap daripada diri saya sendiri kepada Allah saya mohon ampunannya. Pada kita semua saya mohon kemaafannya. Cuba tuan-puan hafal doa yang saya bagi ya. Iaitu, apa dia? Doa dia itu, Allahumma inni a'udzubika minal kufri wal minal bukhli wal kasal. Eh? Wal harami wa arzalil umur. Wa azab al-qabri wa fitnatid dajjal wa fitnatil mahya wal mamad. Eh, minta kepada Allah agar dilindungi daripada itu semua. Eh? Ya, Kak Rahimah, terima kasih. Ya, sama-sama Kak eh. Ha, Anti Khatijah, saya terpaksa keluar ada kelas bahasa Arab. Oh, ya tuan puan, saya nak ingatkan tuan puan eh, ada siapa nak trial kelas bahasa Arab uh, asas 2 bersama Ustaz Sazlan eh, uh, dapat bergabung dan uh, saya rasa kelas tersebut bagus eh. Uh, beliau sangat ini eh. Kak Zabeda, syukur sentiasa dapat ikut. Alhamdulillah sama eh, Kak Ratija juga. Dan Kak Elia, Kak Elia boleh ke share nombor akaun Ustaz dan apakah masa streaming? Uh, oh, boleh insyaAllah nanti saya akan minta staff saya akan, eh, uh, isteri saya untuk kongsi ya. Eh. Uh, boleh, Kak Rahimah, Alhamdulillah. Kak Zaleha juga sama-sama Kak ya. Kak Asma Omar, ya. terima kasih Ustaz setiap hari saya dapat ilmu baru. Ya, Alhamdulillah Kak. Eh. Kak Asma Omar eh. Kak Asma Omar nak join kelas asas satu kat sila eh. Kak Nur Hayati. Kau okay, Kak Ais Sungai Buloh eh? okey Kak? Ya. Alhamdulillah. Kak Nur Aini juga sama-sama ya. -sama, eh? Kak Tasnim ya. Eh? Ilmu yang bermanfaat. Semoga istiqamah. InsyaAllah. Sama-sama ya. Saya sangat takut diri saya sebenarnya. Saya masih muda lagi dibandingkan tuan-tuan perempuan yang kasih sekalian. Ya Allah, bagi saya istiqamah sampai ke akhir hayat saya insyaAllah. Eh? Alhamdulillah ya Haja Basya ya Masu Masu Azlina apa khabar ya <guluh> Alhamdulillah terima kasih Masu doanya ya semoga Masu pun sehat, -sehat sentiasa dalam perlindungan Allah Subhanahu Wa Taala ya Masu ni pun semangat majlis ilmu ni merata dia pergi ya Kak Intan sama-sama ya -sama, eh. Kak Norliza Ibrahim sama-sama Kak ya Kak Nurliza Nur Liza satu Nur Liza satu. Kak Nur Liza Hamzah ya. Alhamdulillah sama-sama Kak eh. Kak Siti Rohaya ya. Hmm. Okey, sama-sama Kak Siti Rohaya. Moga-moga kita dapat mengamalkan semua ya. Nah, Kak Syarifa, oh dari Manjelara Kak ya. Oh, masya-Allah. Datang majlis ilmu saya Kak mana Kak? Dekat ini ke uh, Taman Ihsan Kak? Nah, alhamdulillah ya Kak Ayati. 90 baik eh. Alhamdulillah. Kemudian kita dapat jalan-jalan lagi Kak Yati eh. Kak Rubia usia itu belajar tak ada masalah kerana belakang belakang parang di asal lama-lama tajam juga. Betul eh. Betul Kak Rubia eh. Kak Rubia ni di antara yang lama dah belajar bahasa Arab dengan saya dan saya ingat lagi di awal-awal berapa Awal-awal dulu berapa struggle dia untuk faham bahasa Arab. Tapi sekarang saya nampak, Masya Allah, uh, dahsyat dia. Uh, bahasa Arab dia dah, dah hebat dah. Eh? Uh, bunda Samsiah, Alhamdulillah sama-sama ya. Semoga bunda dalam keadaan sihat-sihat saja ya. Kak Tasmiati, Kak Jasmine, Kak Raja Fatimah ya. Alhamdulillah ya. Eh. Uh, dulu Kak Rufran. Oh ya yeah, ke? Okey, okey. Haa. Eh? Uh, Mudah-mudahan kita jumpa lagi dapat majlis ilmu Kak Wufran, Kak Syarifah. Eh? Ha, uh, Kak Wan, Alhamdulillah. Kak Rosimawati, sama-sama ya. Singkat tapi bermanfaat. Alhamdulillah. Itulah. Kadang-kadang uh, satu jam ni macam tak terasa berlalu. Ya. Eh? Saya pun ada banyak benda nak sampaikan tetapi uh, karena kerana kekangan masa maka saya cukupkan. Saya rasa tak perlu banyak-banyak. ya. -banyak, eh? Satu jam rasa cukup dah. Eh. Hmm. Lepas tu jemput ustaz ke masjid Imam Ghazali. Oh, yang Ramadan lepas. Yes. Ramadan lepas saya membincangkan kitab yakin dekat Masjid Manjalara tapi uh, hanya dapat dua hari ke berapa hari saya tak ingat eh. Uh. Ya insya-Allah. Kirim salam kepada jemaah dekat Masjid uh, Imam Ghazali eh uh, Manjalara. Uh, Mudah-mudahan kita jumpa lagi pada satu hari nanti insya-Allah eh. Ya Kak Yati, insya-Allah eh. Kak Rosilah, sama-sama. Baik, tuan-tuan dan kawan sekalian, saya akan mundur diri. Semoga kita berjumpa lagi. Sekali lagi yang baik dan benar daripada Allah, salah silap daripada diri saya sendiri. Pada Allah saya mohon ampunannya, pada kita semua saya mohon kemaafannya. Tutup dengan tasbih kafarah dan surat al-asri. Subhanakallah bihamdik. Asyadu an la ila anta astaghfiruka wa atubu ilaih. A'udhu billah minasyaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal'as innal insana lafi khusr. الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر السلام عليكم ورحمه الله وبركاته